Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua saudara se-Islam kita dan juga selamat sejahtera kepada semua yang bukan beragama Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Pertama sekali saya yang bernama Muhammad Syakir bin Nasuha atau juga dikenali dengan panggilan orang tersebut Ustaz Syakir Nasuha lah. Pertama sekali saya ingin menakalkan daripada surah Yasin di dalam Al-Quran, surah yang ke-36. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Yasin wal Quranil Hakim. Demi Al-Quran yang mengandungi hikmah-hikmah dan kebenaran yang tetap kukuh. Innaka laminal mursalin. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad adalah seorang rasul yang telah diutus dari rasul-rasul yang diutus. Ala siratim mustaqim, yang tetap di atas jalan yang lurus, yakni jalan agama Islam. Tanzilal azizir rahim, yakni Al-Quran yang diturunkan oleh Allah yang Maha Kuasa lagi Maha Mengasihani. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun, supaya engkau memberi peringatan dan amaran kepada kaum yang datuk neneknya telah lama tidak diberikan peringatan dan amaran, sebab itulah mereka lalai. Surah Yasin ayat 1 hingga 6. Pertama, terpanggil saya untuk membuat video ini untuk menjelaskan situasi ataupun satu keadaan yang telah kecoh di dalam negara kita berkenaan dengan video ceramah saya yang menjadi viral di media sosial tentang berkenaan saya menghina agama-agama lain seperti agama Buddha, Hindu dan juga Dayak. Pertama sekali saya ingin menjelaskan bahawa video asal tersebut ialah pada tahun 2017. Ketika itu saya berceramah, dan waktu itu saya berceramah di Masjid Abu Bakar Sungai Petani di Kedah. Dan waktu tu masih seingat saya baru menikah waktu tu. Maknanya jauh masa dah 5 tahun yang lepas, 2017. Saya pun ingat-ingat lupa berkenaan dengan video tersebut. Kemudiannya video asal tu dirakam oleh Ar-Rahman TV yang berdurasi sepanjang 1 jam 30 minit berlebih kurang, 1 jam setengah. Tapi video tu kemudian disunting, di-cut menjadi video yang pendek. Malah bukan setakat video itu pendek, dalam video yang pendek itu juga di-cut ada beberapa perkataan yang tak jelas. Saya tidak salahkan orang yang menyunting video tersebut. Kemungkinan dia buat tu atas tujuan yang dia niatkan atas kebaikan. Tetapi mungkin atas video yang disunting itu menjadi satu kesalahfahaman kepada beberapa pihak, khususnya mungkin daripada pihak Buddha, Hindu dan juga Dayak. Jadi saya terpanggil di sini untuk menjelaskan sebenarnya ceramah tersebut berkisarkan tentang, membicarakan tentang bab-bab asas yang terkandung di dalam Al-Quran. Sebab tu awal tadi saya membacakan tentang berkenaan Al-Quran, Al-Quranil Hakim. Al-Quran itu penuh dengan hikmah, penuh dengan perkara-perkara yang menjelaskan kebaikan-kebaikan dari sudut kita sebagai manusia, hamba kepada Tuhan. Jadi dalam video yang panjang tu, kemudian saya ada membaca sepotong hadis
video tu di bahagian hujung-hujung sebelum nak habis. Saya bacakan sepotong hadis, dan makna hadis mungkin ada yang tak tahu. Hadis itu artinya perkataan ataupun apa-apa saja yang berkait dengan Nabi kami, yakni Nabi orang Islam, iaitulah Nabi Muhammad SAW. Kemudian dalam hadis tersebut ialah kata-kata yang dikatakan oleh Nabi kami, Nabi Muhammad SAW, iaitulah yang diriwayatkan daripada an Thauban radhiyallahu anhu, daripada Thauban radhiyallahu anhu, qala, dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yushikul umamu an tada'a alaikum, hampir tiba suatu masa di mana bangsa-bangsa dari seluruh dunia akan datang mengerumuni kamu, kama tada al-akalatu ila qas'atiha, bagaikan orang-orang yang hendak makan dalam talam makanan hidangan mereka. Jadi hadis ni menceritakan bahawa nanti di akhir zaman, makna kata hampir kepada kiamat, seluruh bangsa-bangsa di seluruh dunia, tak kiralah apa pun agama ke, akan datang mengerumuni orang Islam. Maksud mengerumuni itu mungkin akan tak kiralah sama ada mengapa-apakan ataupun melakukan sesuatu yang tidak baiklah kepada umat Islam, seluruh daripada seluruh dunia kepada Islam. Okey, berkenaan dengan perkara ini, bukanlah saya mengkritik agama lain, tetapi ini menjadi satu bentuk kepercayaan di dalam agama kami, kerana ini hadis, kerana ini adalah kata-kata daripada Nabi kami. Sekiranya saya menolak, bermakna saya menolak kata Nabi saya. Bila saya menolak kata Nabi saya, bermakna saya akan jadi kafir bagi Islam, saya akan terkeluar daripada Islam. Maka saya sebagai penganut, pemegang kepada agama Islam, wajib saya beriman dan percaya kepada Al-Quran dan juga hadis. Maka ini hadis Nabi saya, maka itu hak saya sebagai seorang Islam beriman dan percaya dan memegang akan kata-kata Nabi saya ini. Dan dalam tempoh ceramah tersebut, saya menyampaikan hadis ini kepada umat Islam. Bukannya asalnya rakaman video tersebut, saya tak tahu, saya tak minta untuk ceramah saya dirakam. Saya hanya berceramah di masjid tempat orang Islam beribadat. Jadi tugas saya menyampaikan apa yang disampaikan oleh agama, yakni Al-Quran dan juga hadis. Saya membacakan hadis tersebut kepada umat Islam, orang saya sendiri, orang agama saya sendiri. Tetapi bila video itu diambil kemudian dipublikkan kepada orang yang bukan Islam, mungkin perkara ni akan menimbulkan salah faham kepada orang Islam. Kerana untuk memahami kaedah hadis dan sebagainya seperti mana saya sebut tadi, bukan boleh dipaham dengan serta-merta dengan tengok satu video atau dengan tengok satu. Kita yang orang Islam sendiri pun untuk belajar tentang Islam ambil masa yang lama. Kita ambil masa, kadang-kadang mengaji di sekolah pun, di tahfiz ke dan sebagainya, kita akan belajar sampai beberapa tahun untuk kita memahami. Jadi sebab tu bila dengan hanya tengok satu video itu saja, dia boleh menimbulkan kesalahfahaman, lebih-lebih lagi kepada yang bukan Islam. Jadi ini apa yang diterangkan oleh Nabi kami sebagai satu bentuk awareness, sebagai satu bentuk amaran ataupun perhatian, berjaga-jaga tentang umat dia, supaya berjaga-jaga di akhir zaman, kerana kita khawatir seperti mana yang Nabi saya sebut tadi dalam hadis tersebut, yakni orang yang bukan Islam akan datang mengerumuni orang Islam. Jadi sebab itu saya sampaikan kepada umat Islam dalam masjid tersebut. Cumanya untuk menjelaskan lagi, mungkin ada yang salah sangka tentang agama. Kalau macam tu maknanya agama Islam membawa keburukan. Tidak. Yang dimaksudkan dengan orang kafir akan mengurungi orang Islam itu, kita kena faham makna kafir itu dulu. Kafir itu apa dia? Kafir ni dia sebenarnya bukan sebut kafir, dia kafir. Kafir ni dia adalah bermakna tutup. Hatinya tertutup daripada mendapat cahaya hidayah daripada Allah. Cahaya hidayah daripada Allah untuk memeluk Islam.
Maka siapa pun yang tidak memeluk Islam, maka kita akan namakan dia kafir. Sama ada orang Islam tu sendiri tetapi dia mengaku sahaja Islam, IC-nya Islam. Boleh tengok pada video-video yang saya, video-video ceramah saya yang lain, saya selalu sebut ni. Walaupun dirinya seorang Islam, IC-nya Islam, tapi hatinya sendiri tidak percaya kepada Tuhan dia, ya Allah. Dia tak percaya pada Allah, tak percaya pada Rasulullah, maka dia juga dikira sebagai kafir kerana tertutup hati dia. Jadi kadang-kadang mungkin setengah orang disalah faham. Bila dengar kafir, jahat. Kafir bukan bermakna jahat. Kafir itu orang yang tidak Islam. Itu saja. Kita bahasa Arab dia menamakan selain daripada Islam itu kafir. Kalau Islam, Islam lah. Lain daripada Islam, tak kira lah apa agama pun, Buddha ke Hindu ke apa ke, kelompok itu dinamakan kafir. Tapi bukan bermakna jahat. Cumanya dalam konteks ilmu agama kami, kafir ini pula terbahagi kepada dua. Iaitu yang pertama disebut sebagai kafir zimmi, yang kedua disebut sebagai kafir harbi. Kafir zimmi ialah orang yang bukan Islam, yakni kafir tadi, tapi dia bersifat zimmi. Makna zimmi ialah dia tidak memusuhi Islam. Dia kafir, dia bukan Islam, tapi dia tidak bermusuh dengan Islam. Kafir zimmi ni malah dalam agama kami, dalam Al-Quran, dalam hadis dan sebagainya, nak mengajak untuk kita berbaik dengan semua kafir zimmi. Kita boleh orang cakap berurus niaga, bermuamalah, dan tak kira lah. Sebab tu saya pun selalu sebut di dalam kuliah-kuliah saya pun, dalam ceramah video saya yang lain, saya ada je macam saya ada buat renovate rumah dan sebagainya. Kadang-kadang tidak ada dari kalangan orang Islam, saya panggil juga daripada orang Cina yang berbangsa Cina, yang beragama Buddha. Kita panggil dia untuk pasang aircon ke, buat apa ke dan sebagainya. Jadi bermakna bukan saya ni resis, bukan saya anti kepada agama Buddha, Hindu dan sebagainya. Nah, kalau saya anti, kenapa saya panggil mereka untuk tolong buat itu dan sebagainya? Jadi Islam bukan begitu. Islam tak melarang untuk kita berurus dalam urusan dunia, tak menghalang kita untuk berurusan dalam urusan dunia, dalam kerja buat kita seharian, dalam perkara yang tidak bercanggah dengan hukum hakam agama kami. Itu urusan dunia. Adapun urusan yang berkait dengan agama kami, orang cakap apa, memberi orang cakap dinding ataupun sekatan. Ada perkara yang boleh, ada perkara yang tak boleh. Kalau melibatkan urusan duniawi, tak ada masalah kita berurusan dengan yang bukan Islam. Bukan Islam yang kafir yang saya namakan tadi, kafir zimmi. Adapun yang berkait dengan soal agama, itu tak boleh. Seperti mana mungkin pernah dengar daripada video yang saya yang lain, saya ada menyebut kita sebagai seorang Islam tak boleh menghormati agama lain. Maksud menghormati di situ makna meredai. Kita tak boleh reda, kami orang Islam tak boleh reda agama lain. Maksud reda di sini, kami tak boleh tunduk kepada agama yang lain, kerana kalau kami tunduk bererti kami juga menyembah Tuhan yang datang daripada agama lain. Sedangkan kami mengucap dua kalimah syahadah, kami mengucapkan kalimah la ilaha illallah, artinya tidak ada Tuhan, tak ada sebarang Tuhan illallah, hanya Allah sahaja Tuhan. Itu pegangan kami bahawa Tuhan satu, iaitu Allah. Jadi sebab tu kami tak boleh meredai kepada agama lain. Tapi dalam masa yang sama, Islam tidak melarang kami untuk meredai manusia lain ataupun menghormati manusia lain. Jadi kami menghormati orang lain bukan atas dasar agamanya, tapi atas dasar kemanusiaannya. Dan saya pun kadang-kadang kita terlibat dalam menolong orang Cina, orang India. Sebab tu saya cakap perpaduan dari sudut kebangsaan tak ada masalah. Kita bersatu padu atas nama Melayu, Cina dan India, tak ada masalah. Tapi untuk pergabungan penyatuan agama, itu tidak boleh dalam hukum mahkam agama kami. Tak boleh menyatukan Islam, Hindu, Buddha, tak boleh, kerana agama masing-masing. Seperti mana disebut dalam Quran, lakum dinukum waliyadin, bagi kamu agama kamu, bagi kami agama kami. Maksudnya kamu urus agama kamu, kami urus agama kami. Jadi ini dalam konteks yang saya sebut tadi, kafir yang zimmi, kafir yang tidak memusuhi Islam. Maka kita boleh bekerjasama ke, boleh buat apa-apa dalam melibatkan perkara urusan dunia. Adapun urusan yang melibatkan keagamaan, kita ada had dia. Adapun yang kedua, jenis kafir yang kedua, iaitu namanya kafir harbi. Kafir harbi ialah kafir yang memusuhi Islam.
yang anti kepada Islam, yang tak suka pada Islam, yang benci pada Islam, yang melakukan sesuatu jenayah ke atas Islam, maka ini namanya musuh Islam. Jadi dalam video yang berdurasi pendek tu, yang menjadi viral tu, yang dimaksudkan saya budak yang berlaku di saya sebut di selatan Thailand. Video yang pendek tu telah dekat daripada video yang asal. Saya sebut di selatan Thailand yang bom pondok-pondok Patani, tempat-tempat anak-anak orang Islam kita belajar sekolah agamanya di selatan Thailand, kan? Ada yang dibom oleh orang yang kita katakan dia Buddha, tetapi maksudnya di sini bukan Buddha yang baik, tetapi Buddha yang memusuhi Islam, yang saya sebut tadi kafir harbi. Adapun Buddha yang tidak memusuhi Islam, dia termasuk dalam kafir zimmi. Tak ada masalah lah saya dengan mereka, kita tak ada masalah. Islam tak melarang apa pun. Tapi bila dia bermusuh dengan Islam, maka dia dikira sebagai kafir harbi. Begitu juga yang saya sebut di Pakistan dan juga di India. Dan di mana orang Hindu melakukan pembunuhan ke atas orang Islam. Tapi Hindu di sini bukan yang dimaksudkan Hindu yang kafir zimmi tadi, bukan Hindu yang tak ada masalah dengan Islam. Ini Hindu yang bermasalah dengan Islam, Hindu yang anti Islam, yang memusuhi Islam. Itu yang saya maksudkan. Dan ada pun Hindu yang tidak ada apa-apa masalah dengan Islam, itu tidak ada masalah. Kita boleh berkawan dengan baik, malah saya sendiri pun ada kawan-kawan daripada orang India yang beragama Hindu, dan jadi kita tak ada masalah. Begitu juga poin yang ketiga saya ada sebut, iaitu Dayak. Di sini berlaku kekhilafan. Saya mengaku kesilapan saya sendiri, kan, kerana kurangnya mencari maklumat. Maka rupanya baru saya tahu Dayak itu adalah bangsa, suku kaum. Saya duk ingat Dayak tu adalah agama. Rupanya dalam Dayak tu sendiri ada yang Islam, ada yang Kristian, ada juga yang Buddha. Jadi bila saya sebut Dayak, semua orang Dayak terasa. Dan untuk makluman juga, di video itu saya ada sebut peristiwa Dayak itu adalah Dayak yang berlaku di Indonesia. Ini berdasarkan maklumat yang saya dapat daripada sahabat-sahabat saya yang berada di Indonesia. Mereka menyebutkan dulu pernah, ini cerita lama. Sebab tu video ni pun video lama. Jadi sebenarnya ini cerita lama, bukan saya nak ungkit balik, tapi ini kita mengisahkan related kita dengan video asal tu. Jadi sebenarnya itu yang saya dapat maklumat adalah pernah berlaku satu permusuhan di mana orang Madura, orang Melayu nak bermusuh dengan orang Dayak di Indonesia. Maka berlakulah orang cakap pembunuhan dan sebagainya berdasarkan maklumat yang saya terima. Seandainya maklumat yang saya terima itu salah, saya mohon maaf. Kalau apa yang berlaku itu tidak setepat dengan apa yang saya sebut. Jadi itu yang saya sebutkan, kerana saya nak kaitkan segala cerita ni tadi dengan hadis yang saya baca, di mana hadis yang awal tadi saya sebut, semua orang, tak kira apa agama pun akan mengerumuni orang Islam, dalam hadis yang saya bacakan di awal tadi. Itu yang saya maksudkan. Saya memberi contoh seperti yang berlaku di selatan Thailand, mereka bunuh orang Islam, di India dan Pakistan, mereka bunuh orang Islam, di apa yang berlaku di Indonesia, mereka membunuh orang Islam. Tapi konteks dia, sebab tu pada video asal ada sambungan lagi di belakang tu saya sebut, saya kata itu bagi kafir harbi, kafir yang memusuhi Islam. Maknanya dia balik kepada cerita tu balik, makna orang Buddha yang saya maksudkan ialah bukan Buddha yang baik, tapi Buddha yang jahat, yakni Buddha yang anti Islam, yang memusuhi Islam. Begitu juga yang Hindu punya sama, Hindu yang anti Islam, ataupun Dayak yang anti Islam. Maka ini yang saya maksudkan sebagai kafir harbi yang menentang Islam. Adapun kafir yang tidak menentang Islam, seperti mana ada kebanyakan kita di dalam negara kita ni berbilang bangsa dan berbilang agama, kita hidup harmoni, tidak ada yang memusuhi. Maka orang seperti ini, kafir yang seperti ini adalah kafir zimmi. Maka sebab tu kita hidup harmoni, kita boleh bekerja sama dari sudut perniagaan, keduniaan dan sebagainya. Jadi itu tidak jadi satu masalah, dan saya pun tak ada masalah dengan mana-mana agama sekalipun. Kalau benar pun saya ni seorang resis, pasti setiap video ceramah saya menghamburkan bersifat perkauman. Cumanya dalam video ni kerana saya menjelaskan masalah hadis yang saya
bacakan tadi. Jadi itu yang saya maksudkan iaitu permusuhan. Dan saya menjelaskan di sini juga, betul, bila sebutnya Islam, ada juga di kalangan orang yang mengaku Islam tetapi dia tidak ikut cara Islam. Akhirnya dia juga bertindak di luar batas. Ada juga kita dengar kes yang mengaku Islam tapi melakukan pengeboman dan membunuh orang. Dari situ juga saya sendiri sebagai seorang Islam pun tidak setuju, dan kami pun tidak mengaku mereka ni bersefahaman atau sealiran dengan kami Islam yang mencintai akan keamanan. Jadi sebenarnya konteksnya begitulah yang dimaksudkan di dalam video tersebut. Macam saya sebut tadi, untuk memahaminya bukan dengan hanya melihat satu tontonan video yang 1 minit. Malah 1 jam tu pun tak memadai, kerana untuk memahami tentang ilmu-ilmu Islam dia mengambil masa yang lama untuk kita faham betul-betul. Jadi moga-moga video yang ringkas ini dapat memberikan penjelasan dan kefahaman kepada kita, supaya kehidupan kita di dalam Malaysia ini dalam keadaan aman damai dan tidak ada permusuhan di antara berbilang bangsa kita dan berbilang agama kita, insya-Allah. Dan jadi cukup sekadar itu apa yang dapat saya jelaskan. Moga-moga video ini memberi manfaat kepada kita dan membuang sifat kebencian di antara permusuhan di antara berbilang bangsa dan juga berbilang agama kita. Jadi cukup sekadar tu yang dapat saya kongsikan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera.